kastamnya. Bagi pemimpin lelaki bawah umur 10 tahun. Setelah berempat bulan sepenuh tenaga, akhirnya kemenangan berpihak kepada adik Muhammad Aiman. Dengan mata 15-4. Seterusnya bagi kategori lelaki bawah umur 12 tahun. Setelah berhempas pula sepenuh tenaga, akhirnya kemenangan berpihak kepada adik Iqmal Syakiri. Dengan mata 15 berbalas 5. Tahniah. Terima kasih diucapkan kepada yang berbahagia Datuk atas penyampaian hari yang singkat tadi. Yang berbahagia Datuk, tuan-tuan dan puan-puan, seterusnya majlis diteruskan lagi dengan penyampaian sidir kepada peserta khusus, guru pengiring dan jurulatih poklet. Dengan ini dijemput Encik Mahanum binti Fauzi mengiringi yang berbahagia Encik Muhammad bin Abdullah bagi menyempurnakan majlis. Persilakan. Dijemput adik Muhammad Nur Iqmal bin Roslan mewakili peserta daerah Lompin untuk menerima sijil penyertaan. Seterusnya,
Seterusnya Encik Ridwan bin Rahman. Seterusnya Encik Misbun Syawal bin Datuk Misbun. Seterusnya Lok Chong Chin. Seterusnya Cik Yamuni binti Datuk Haji Misbun. Seterusnya Encik Abdul Rahim bin Bakar.